Baiklah, kita ke laporan sukan. Pemain tengah Hoki Negara Fitri Saari muncul wira apabila menjaringkan gol kemenangan untuk menewaskan Jepun 3-2 menerusi penalti shootout sekaligus layak ke final pusingan kedua Liga Dunia. Kedua-dua pasukan terikat 1-1 selepas 60 minit masa sebenar perlawanan. Kemenangan yang cukup mahal untuk the Malaysian Hockey Tigers. Jepun cukup liat untuk dijinakkan apabila berjaya mengheret perlawanan ke penalti shootout. Kedudukan terikat dua sama sebelum Fitri tampil mengambil gerakan terakhir dan dia berjaya menewaskan penjaga gol Jepun Takashi Yoshikawa untuk membawa Malaysia ke final. Pujian juga kepada penjaga gol negara Eskuma yang menafikan tiga percubaan lawan. Saya rasa kita ada banyak peluang tetapi tidak matikan game selepas kita leading 1-0 lah. So kita 4 kali kena tiang. So kalau gol tu masuk mungkin tempo ataupun kawalan game tu akan berbeza. Terdahulu pemain tengah Muhammad Marhan Abdul Jalil membuka tirai jaringan seawal minit ketiga. Bagaimanapun penyerang Jepun Kenta Tanaka menyamakan kedudukan minit 14. Suku ketiga Malaysia melancarkan serangan bertali arus. Namun beberapa percubaan terutama Faizal Syahri yang dikawal ketat gagal menembusi pintu gol lawan. Gol Izzuan Firdaus Ahmad Tajuddin minit 42 pula dibatalkan kerana didakwa memukul kayu lawan. Begitu juga 6 pukulan sudut penalti negara termasuk yang terkena tiang milik Muhammad Razi Abdul Rahim. Kejayaan ini menyaksikan Malaysia selangkah lagi untuk menjuarai kejohanan ini buat kali pertama.